Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saya amat sangat berterima kasih kepada Kak Irma dan Ribat Fatimah Az-Zahra yang sudah bertungkus lumus, bersusah payah sehingga pertemuan kita pada petang hari ini boleh terwujud. Semoga semuanya dibalas Allah kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Datuk-datuk, datin-datin, puan-puan, tuan-tuan, jemputan majlis yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak dapat disebut nama. Pada petang hari ini, tajuk dari pertemuan kita adalah adab dan akhlak. Adab bahasa Arab, asalnya makdubatun, alif dal ba, makdubatun, adab. Asal daripada kata ni makdubatun artinya jamuan makan. Sebab bila kita beradab ada makanan. Ini tak ada ni, nampaknya kurang adab sikit. Itu maka di mana-mana tazkirah, dari mula awal datang kami pergi ke Melaka, lepas tu malam tadi di Lumut, dan malam ni pula kita doa bersama mudah-mudahan semua lancar, semuanya baik di Dataran Merdeka, dan esoklah sekali di Jelutong. Lepas tu saya pun balik. Memanglah tazkirah di Malaysia ni penuh dengan adab. Sebelum tazkirah makan, selepas tazkirah makan. Saya di Sumatera, di Riau makan sikit. Bila di Malaysia ni sikit-sikit makan. Nah, jadi dulu adab. Bila kita beradab dengan orang, kita jemput orang makan, kita cakap lembut baik. Bila nanti ada tuan puan, ada keluangan waktu, sila datang ke rumah kami. Kami ada jemputan, jamuan makan malam. Bila dah sampai di rumah, kita bentangkan semua apa yang ada, hambal semua yang paling baik, dikeluarkan makanan yang paling baik. Lepas itu kita bagikan, sila makan, sila minum. Itulah asal muasal daripada adab. Dan belum pernah kita jumpa dengan orang, dia bagi makan, dia suruh kita makan, suara dia silalah, nak makan makan, tak makan pun tak apa. Itu tak ada adab. Adab biasanya adalah berlemah lembut. Jadi bicara tentang adab ini, tidak ada yang lebih beradab daripada orang kita, orang Melayu. Kenapa Ustaz cakap macam tu? Sebab saya orang Melayu. Adab. Saya tengok macam mana dulu saya belajar 2 semester di UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia, duduk di Sungai Jeluk, dekat penjara Kajang. Tapi saya tak ada dalam. Biasa kami di Riau kalau nak tunjuk pakai telunjuk. Belanja ke pasar, kita beli sayur ke, beli ikan, beli ayam. Pasar malam 2003 saya di Sungai Jeluk. Oh, saya tengok kawan saya tunjuk, ini berapa? Oh, begitu adab di sini. Kata pepatah, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Lain tempat, lain cara menunjuknya. Nah, jadi daripada menunjuk pun, dari jari telunjuk, itu tak ada di Kahirah. 4 tahun saya di Mesir, belum pernah saya lagi menengok orang Arab Mesir menunjuk ikan. Ini kata dia, ini tak ada. Dia tunjuk aja ini. Laki dia pun dia tunjuk ini juga. Itu. Jadi bezakan antara agama dengan adab. Maka masalah beradab, kita amat sangat beradab. Bagi orang Melayu, saya ini tak ada adab. Sebab apa? Sebab orang Melayu, dia tak boleh nampak, belahan celana dia tak boleh seluar. Mesti ditutup pakai kain songket. Tapi nanti malam kain songket dah siap lah. Dia mesti bertanjak, lelaki bertanjak. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana ada lelaki bertanjak, di situ puang-puang bertudung.
Bolehlah kita buatkan baju di mana lelaki bertanjak, di situ mini bertudung. Baru tulis. Artinya bahawa, maka kata Nabi SAW, idza ja'akum man tardawna dinahu, kalau datang seorang lelaki meminang anak gadis kamu, meminang cucu kamu, meminang adik kamu, apa yang pertama ditengok? Dinahu, pertama pada agamanya. Yang kedua, wa khuluqahu, adabnya, akhlaknya. Bila baik agamanya, baik adabnya, baik akhlaknya, fazawwijuhu, nikahkan dia. Sebab apa? Sebab belum tentu orang baik datang 2 kali. Mungkin dia datang 2 kali, tapi lepas itu dia dah berbini. Dia datang, kita pula tak siap. Idza ja'akum man tardawna dinahu, bila datang kau tengok orang suka agamanya, wa khuluqahu, bila bercampur antara agama dengan adab, mana kita dulukan? Dulu agama. Sebab ada orang beradab, bila dia bercakap dengan kita lembut, baik, suara macam tak terdengar, tapi tak sembahyang. Tapi ada pula orang sembahyang sunat, qabliyah, ba'diyah, tahajud, duha, tapi bercakap, oh keras, nak marah, sikit-sikit marah, sikit-sikit marah. Bila dah marah, semua binatang keluar dari mulut dia. Macam mana Islam ini memandang? Kata Nabi SAW, orang yang ibadahnya biasa-biasa saja, tapi dia berakhlak, itulah yang paling mulia. Macam mana kita nak ukur iman orang? Kata Nabi SAW, ahsanuhum khuluqan, orang yang paling hebat derajatnya adalah ahsanuhum khuluqan, orang yang paling elok akhlaknya. Maka Allah memuji Nabi Muhammad SAW. Tak ada Allah puji, engkau yang sembahyang sampai kaki engkau bengkak, engkau yang sembahyang sampai kening engkau hitam, engkau yang pergi ke Makkah setahun 2 kali umrah dan haji. Tak ada. Apa kata Allah memuji Nabi Muhammad SAW? Wa innaka la'ala khuluqin azim, engkau yang berakhlak. Maka Nabi SAW mengatakan, innama bu'istu, aku ini diutus Allah Ta'ala kepada manusia liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak. Dari bahasa kita tahu orang ni lembut atau kasar. Kita orang Melayu tak boleh sebut aku. Aku ni kata dia kasar. Aku adalah aku. Dia kata selalu sebut saya. Saya tu dari kata sahaya. Semua yang ada ha, itu selepas bahasa Melayu yang baru berubah. Baharu jadi baru. Sahaja jadi saja. Sahaya jadi saya. Sahaya maksudnya, saya ni seorang hamba sahaya. Hamba sahaya. Sudah hamba sahaya lagi. Begitulah dia merendahkan dirinya. Aku ni tak ada, saya ni tak ada apa-apa. Saya ni budak, saya ni hamba, saya ni sahaya. Dia tak angkuh, dia tak sombong. Begitulah dari mulai tutur kata, cakapnya, lembutnya, matanya, memandang, mendengar, bagaimana dia berbicara. Maka dalam Islam ni penuh dengan kelemburan. Sekarang orang selalunya guna istilah-istilah orang putih. Dia kata etik, dia kata moral. Maka bila kita nak ambil kata moral pun bolehlah, tapi ada Islamic morality, maknanya akhlak yang Islami. Etik, Islamic etik. Sebab etik ni dia kesepakatan manusia di tempat tertentu. Misal kesepakatan manusia di kapal terbang, itu etik di kapal terbang. Bila kita masuk dia baik, bukan main. Saya ni ustaz, bila masuk kapal terbang saya dah tundukkan mata, tak tengok dia siapa juga. Apa khabar, kata dia. Nak duduk di mana? Kita dah duduk, dia bagi sapu tangan, dia bagi makan. Nak minum apa? Saya kata minum teh. Nak teh daun, teh pucuk, apa teh manis, atau berapa gula banyak. Baik dia bukan main. Ini etik. Tapi bila kita dah sampai airport, sama-sama turun, dia dah tak kenal kita lagi. Kenapa dia baik semasa di pesawat terbang tu saja? Sebab etiknya begitu. Kalau adab tak begitu. Di atas pesawat terbang pun baik, di luar pun baik. Di rumah pun baik, di jalan pun baik. Di mana-mana tempat baik. Bila ada orang di rumah baik, di luar rumah tak baik, ini berarti dia punya ada dua diri. Dalam Islam diri tak boleh dua.
Orang yang ada dua berarti na'udzubillah. Munafik itu arti munafik dari kata nafak. Nafak artinya tunnel. Bila kita nak masuk tunnel ni ada pintu masuk, ada pintu keluar. Maka nanti bila kita pergi panjang umur, murah rezeki, boleh kita melaksanakan haji insya-Allah. Amin. Itu ada tulis di atas tunnel, nafak. Apa ni kita masuk munafik? Munafik maknanya ada pintu masuk, ada pintu keluar. Orang yang punya dua wajah. Satu wajah baik, kata orang Jepun, wajah manusia ni ada tiga. Yang pertama, wajah dia dengan diri dia sendiri. Yang kedua, wajah dia dengan keluarga dia di rumah. Yang ketiga, wajah dia dengan orang lain. Tiga muka dia. Kita dalam Islam tak. Kita baik dengan diri kita, kita baik dengan keluarga kita, kita baik dengan orang lain. Sebab apa? Sebab kita tak pentingkan kita di mata orang. Yang paling penting kita dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Abdul Somad muka dia tak tiga, tak empat, tak lima. Oh, tapi muka Ustaz Somad ni nampaknya dua. Kami tengok di YouTube lain. Ini live ni lain. Ini sebab lampu terang. Maka manakala kita sudah baik, itu baiknya kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Rasulullah menyuruh kita baik dalam semua hal. Saya di waktu belajar di Maghribi jumpa orang Maghribi, dia tanya, "Anta Malaysi?" Selalu saya jumpa orang, dia kata "Anta Malaysi", maksudnya awak orang Malaysia ke? Kata saya, dekat dari Malaysia. Oh, Indonesia. Ya. Malaysia, Indonesia, Kuwais, kata dia. Elok, baik. Kenapa begitu? Saya manakala pergi umrah, dia cerita ke saya. Saya pergi umrah, sembayang. Orang yang ada di sebelah saya ni, tongkat dia menjulur ke tempat saya nak tempat sujud. Saya geserkan sikit, dia marah. Tongkat dia pun sikit aja saya usik, dia marah. Tapi bila saya dekat dengan orang Malaysia, dengan orang Indonesia, tempat tu sempit, dia pula bagi tempat. Memang kamu hebat, kata dia. Dalam hati saya, alhamdulillah kau jumpa yang baik-baik. Jadi rupanya kalau muka kita sama macam kita, dia buat baik, kita pun dapat juga baiknya. Muka kita sama, dia buat jahat, kita dapat juga. Aku masa di Masjidil Haram yang pindahkan aku tempat, macam inilah rupa dia, kata. Jadi beruntung kita punya muka orang baik. Maka orang baik ini mesti kita jaga. Kalau jumpa orang baik, apa kata Nabi doanya? Katsarallahu amsalak. Mudah-mudahan Allah membuat banyak orang-orang macam kamu. Nampak orang baik? Oh, baiknya Masya Allah. Katsarallahu amsalak. Allah memperbanyak orang baik macam kamu. Jadi bila saya tengok orang-orang seni yang baik-baik ini, katsarallahu amsalakum. Allah membuat banyak orang-orang baik macam kamu. Jadi begitu kita berjumpa dengan orang baik, al-hayatu rihlatun qasiratun. Hidup ini perjalanan yang pendek. Yang tersisa yang jadi kenangan itu apa? Wa ma tabqa illa dzikrul hasan. Yang kita kenang itu adalah kebaikan orang. Cubalah kita kenang. Masa kita sekolah, siapa yang kita kenang? Dua. Yang paling baik, yang paling jahat. Masa kita belajar di universiti, dua. Yang paling baik. Cakap, kalau dia sudah rosakkan hati kita, apa kata orang Melayu, galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana ubat akan dicari. Saya orangnya tak dendam, tapi kuat ingat. Dia sebut nama pun kita dah ingat. Oh, perbuatan dia. Begitulah akhlak. Maka dalam Islam, orang yang baik, baik agamanya, baik akhlaknya. Keutamaan akhlak itu daripada ajaran agama. Semua ajaran agama kita ni ujungnya akhlak. Kalau kita tengoklah, semua daripada sembahyang, daripada puasa, daripada haji, daripada umrah, target akhir last sekali yang nak diambil itu adalah akhlak. Kita ambil contoh sembahyang. Tegak, rukuk, sujud, iftitah, fatihah, ayat, rukuk, iktidal, sujud, duduk antara dua sujud, tasyahud, salawat, salam. Tapi akhir daripada sembahyang, inna salata tanha anil fahsya wal munkar.
Tapi orang kalau dah cerita sembahyang, dia selalu pekahnya. Bagaimana niat, bagaimana usolli, bagaimana rakaat, bagaimana rukuk, bagaimana sujud. Bila kita turun, lutut dulu apa tangan dulu. Bila kita tasyahud, sekali goyang apa bergoyang-goyang. Akhir daripada sembahyang adalah akhlak. Tapi banyak juga orang salah. Oh, kalau begitu akhlak saja baik. Bila kita tanya, awak tak sembahyang? Yang penting akhlak baik. Allah pandang akhlak kita. Sembahyang tu hanya jalan saja. Bila kita dah sampai cukuplah. Tak boleh. Dua-duanya kita jalankan. Ada orang sembahyang tak berakhlak, tak baik. Ada orang berakhlak tapi tak sembahyang, tak baik. Sedang pada Allah aja dia tak berakhlak, apa lagi? Menikahlah dengan orang sembahyang. Dia muliakan Allah, dia muliakan kamu. Jangan nikah dengan orang tak sembahyang. Allah saja tak dia muliakan, apa lagi kamu? Boleh juga buat status esok pagi. Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Fahsya, jahat, tapi maaf, seksual. Sedangkan munkar, jahat, non seksual. Sebab apa? Sebab manusia ni dua. Ada dia baik, dia tak korup, dia tak tipu, dia tak bohong, tapi gatal. Ada orang ni cakap dia tak ada, gatal, mata dia pun elok, tapi pelit minta ampun. Ini maka bila dia dah sembahyang, dua-dua dia terjaga. Haji, orang kalau tak faham haji, apalah haji ni? Pusing-pusing, lari-lari, lempar-lempar, kemah-kemah, balik haji. Tapi sebenarnya tujuan daripada haji itu adalah akhlak. Faman farada fihinnal hajjah, siapa yang dah buat haji, fala rafatha, dia tak jahat seksual, wala fusuqa, dia tak jahat non seksual, wala jidala, lidah dia tak kasar. Jadi kalau ada balik haji lidah kasar, berarti dia baru setakat, pusing-pusing, lari-lari, lempar-lempar, kemah-kemah. Balik haji. Semasa di sana pun tak ada baca doa. Haji memanglah tak ada doa wajib, tak macam sembahyang. Kalau sembahyang ada rukun, siapa tak baca Fatihah tak sah sembahyang. Kalau haji tak ada. Maka kalau ada orang banyak duit, kenapa tuan belum pergi haji? Saya ni belum lagi hafaz doa pusing 1, pusing 2, pusing 3, pusing 4, pusing 5, pusing 6, pusing 7, hingga pusing kepala. Saya tak tahu bacaan. Haji ni tak ada baca doa pusing. Diam aja dari awal sampai akhir, dia tetap sah haji. Tawaf diam, sa'i diam, wukuf diam, lontar diam, jumrah ula, wusta, aqabah diam. Haji juga. Haji apa namanya? Haji diam. Dia tak ada cakap. Beza sama sembahyang. Sembahyang kalau tak baca Fatihah, la salata, tak sah salat liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Puasa. Puasa tu kalau orang tak faham, apalah puasa ni? Tak makan, tak minum, tak tengok, tak dengar, diam. Laki saya ustaz, memang kalau dia dah puasa tu Masya Allah, tak makan, tak minum, tak tengok, tak dengar. Kenapa? Tidur. Puasa ni bukan tidur. Puasa ni bukan alihkan makan siang, makan malam. Puasa ada akhir. Akhir daripada puasa adalah akhlak. Mana akhir puasa? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Takut pada Allah. Jadi kalau ada orang yang haji, puasa, sembahyang, tak berakhlak, maka dia tak sampai pada hakikat Islam. Islam ni amat sangat halus. Ada seorang ulama namanya Ibrahim bin Adham. Imam Ibrahim bin Adham membeli kurma. Beli dari pasar, balik ke rumah. Sampai ke rumah, rupa-rupa di dalam kurma ada semut. Dia balik ke pasar. Dia pergi ke tempat jual kurma. Dia balikkan kurma yang ada semut tu balik. Orang heran, apa kau balikkan kurma untuk apa? Itu dah sah. Secara fiqh jual beli itu sudah sah. Aku jual kurma ini kepada engkau tunai, aku terima, sah. Mazhab Syafi'i ijab qabul dah sah. Tapi ada yang lebih tinggi daripada fiqh. Apa tu? Akhlak. Kenapa engkau balikkan? Di dalam kurma itu ada semut. Andai semut itu dah berbini beranak, terpisah dia dengan anak bini. Mana pernah kita fikirkan macam itu? Halus akhlak dia. Menengada lah. Balik dari sini esok susah kita nak buka kurma satu-satu. Kalau saya ustaz, sama-sama semutnya saya makan.
Itulah yang ada pada diri Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman alaihissalam, mana dia nak berjalan? Sebab apa? Sebab dia dengar ada pasukan semut. Wahai semut-semut, masuklah engkau ke sarang-sarang kamu, supaya kamu tidak dipijak oleh pasukan tentera Sulaiman alaihissalam. Ada akhlak kepada binatang. Nabi sallallahu alaihi wasallam cakap, apa kata Nabi? Idza zabahtum fa ahsinu zabhah. Kalau kamu menyembelih haiwan, sembelihlah dengan baik. Macam mana menyembelih dengan baik? Falyuhidda syafratahu, pisaunya tajam. Wal yurih zabihatahu, matinya tenang. Tak boleh potong dengan tulang, tak boleh potong dengan kuku. Maka dalam Islam tak boleh potong bunuh dengan elektrik, tak boleh dengan air, dituang air hingga mati, tak boleh. Maka disembelih dengan lembut. Bismillahi Allahu Akbar. Kenapa sembelih itu tak Bismillahirrahmanirrahim, Ustaz? Dia tak sesuai. Rahman sayang, Rahim kasih. Kalau kasih tak sayang, tak potong. Takkan Bismillahirrahmanirrahim potong, kata kambing, kata kau kasih sayang, kenapa kau potong juga? Maka dia cakap Bismillahi Allahu Akbar. Dengan nama Allah, Allah yang maha besar, kubalikkan makhluk ini kepada engkau ya Allah. Saya ni kalau bagi tazkirah, suara saya memang keras. Maka orang cakap, Ustaz Somad itu ustaz yang keras. Suara saya saja, hati saya lembut. Saya seumur hidup tak pernah potong ayam. Tak sampai hati saya menengok ayam tu mati. Tapi kami tonton ada di YouTube orang ustaz tengok potong kerbau, potong lembu. Itu 2 tahun lepas sebab ada training untuk slaughter, potong. Bila kami dah buat training, dia cakap, Ustaz inilah masanya, potong. Takkan saya cakap tidak, nampak saya penakut. Saya potong Bismillahirrahmanirrahim. Tapi lepas tu tak ada. Petang ni pisau banyak di rumah, tapi untuk motong tidak. Tak sampai hati saya motong. Tapi bila dah siap, tak sampai pula hati tak makan. Itu ada akhlak. Suatu ketika Nabi SAW datang, ada seorang lelaki, dia bawa kambing. Dia bawa kambing, dia asah pisau ni di hadapan mata kambing. Oh, Nabi marah. Apa kata Nabi? Aturidu antumitaha mautatin. Apa engkau asah hadapan mata dia? Engkau nak bunuh dia berkali-kali. Asahlah di belakang, asahlah di dapur. Lepas tajam baru potong, kata Nabi SAW. Tak boleh kambing tu menengok mata pisau. Terkejut dia, pucat pasi dia, takut dia menengok. Tak boleh menakut-nakuti binatang. Menakutkan binatang pun tak boleh, apalagi menakutkan suami. Abang pergilah, tapi bila macam-macam. Di sini tak ada, sini dah baik-baik semua, tempat lain. Nampaknya lelaki ini hari ini mendapatkan support yang luar biasa. Inilah yang kami tunggu-tunggu dari Ustaz ni, gitu dia. Jadi memang akhlak ni kalau kita tengok Nabi SAW. Jadi kalau ada orang bercakap, oh akhlak kepada manusia biasa, akhlak kepada guru biasa, tapi akhlak kepada haiwan, akhlak kepada lembu. Ada seorang lelaki, lalu dia ambil api, dia bakar kepada sarang semut. Dia senang betul menengok semut tu lari tunggang langgang lintang pukang, kata orang Melayu. Semut lagi. Nampak Nabi, marah Nabi. Apa kata Nabi? La yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tak boleh membunuh dengan api kecuali Tuhan pemilik api. Kenapa engkau bunuh api? Dalam perjalanan panjang ada seorang lelaki, dia ambil anak burung, dia bawa balik ke rumah. Kata Nabi, dapat dari mana? Sana. Balikkan anak burung ni ke sarang induknya, akan menuntut di hadapan engkau, di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka saya, anak kemanakan kalau dia nak minta main-main binatang yang saya tak bagi. Nak minta belikan burung, tak. Tapi kalau kita ada sangkab yang besar, boleh. Kalau kecil, tak. Kenapa? Dulu beberapa tahun lepas, ada ustaz di Bogor membuatkan sarang burung yang besar. Semua jamaah yang ada sarang burung kecil-kecil sila bawa. Kita akan satukan dalam sarang yang besar. Yang akan melepas adalah Ustaz Abdul Somad. Saya lah melepas burung. Bila kita lepas, rupanya dia tak boleh terbang. Sebab apa? Sebab tak pernah terbang. Dia berjalan sedih menengok. Berjalan macam katak.
dia tak pernah terbang. Apalagi burung ni hanya seekor. Sejak akil balik sampai tua tak berbini. Dia menjerit, kata yang punya, hebat, the best. Padahal dia menjerit, bini, kata dia. Kita sudah menyiksa. Ikan begitu juga. Dulu saya punya burung serindit, warnanya hijau, suka betul. Satu hari saya sedang duduk, umur saya masa itu 10 tahun. Lama saya berfikir, macam mana burung ni? Saya dibagi orang, dibelikan untuk saya hadiah dari Riau. Bila satu hari saya gantung dia di pokok jambu, saya tengok, oh sedihnya burung ni. Mana mak dia, mana ayah dia? Saya buka, saya lepaskan. Lepas tu pakcik saya tanya, mana burung serindit? Tak tahu, lepas, kata saya. Sejak itu sampai hari ini tidak. Saya tak nak siksa binatang. Kenapa? Karena ada hati dan perasaan, merasakan perasaan orang lain. Inilah yang paling susah. Itulah ajaran Islam. Itu maka saya di mana-mana tazkirah saya bagi tahu. Saya tazkirah dalam waktu 60 menit. Supaya apa? Saya tahu perasaan orang lain. Sebab setengah orang mendengar tazkirah itu dia fikir, bilalah selesai ini. Tapi bila dia dengar saya tazkirah, dia dah tahu 60 minit. Kecuali sembang dengan orang seni hanya 30 minit saja. Bukan salah saya. Tanyalah Kak Irma. 30 menit dengan sembang, lepas tu akan ada dialog. Ada soalan, ada jawaban yang boleh saya jawab, saya jawab. Tadi mula pukul 5 suku, sekarang dah pukul 6 kurang 15. Maknanya waktu kita dah habis lah. Artinya akhlak ini juga, akhlak saya tunjukkan supaya kadang orang dia cakap panjang lebar, setelah itu di akhir last kali dia katakan, demikianlah tazkirah yang sangat singkat ini. Kata hati, apa singkat, kami tertidur dah kemana-mana pergi. Akhlak. Kalau kita diajak akhlak dari kecil, apa kata orang Melayu? Dari kecil terbawa-bawa, dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, udah tua terubah tidak. Saya sampai hari ini, walaupun dah tua, kalau saya duduk di atas kerusi, ada orang di bawah, tetap dalam hati dalam tu, aku ni macam tak beradab. Kerana dulu kecil diajarkan mak, tak boleh duduk di atas kerusi bila ada orang di bawah. Ingat betul, datang tamu, saya duduk atas kerusi. Mak saya dah pandang, 2-3 pandang saya senyum. Balik tamu. Dia nak besarkan volume. Sampai tua teringat. Jadi yang paling elok mendidik kita adalah ibu. Makanya ibu al-madrasatul ula, sekolah yang pertama sebelum tadika, sebelum sekolah dasar, sebelum menengah, sebelum BA, sebelum master, sebelum PhD, sebelum profesor adalah sekolah ibu. Maka pemuda-pemuda belia yang nak menikah, jangan engkau katakan, sudikah engkau mendampingi aku dunia akhirat? Sudikah engkau mendidik anak-anakku menjadi anak yang berakhlakul karimah? Yang lah lalu dah lah, tak usah. Maksudnya yang belum-belum. Sebab dialah yang mendidik anak-anak kita. Saya pergi, saya terbang sejauh mata memandang. Lepas tu saya balik ke rumah. Anak-anak akan dididik oleh orang di rumah. Maka itulah pentingnya pendidikan akhlak bagi seorang ibu. Itu maka Nabi Ibrahim, Ismail itu dididik oleh Hajar. Hajarlah yang mendidik dia. Maka akhlaknya luar biasa. Ya bunayya, wahai anakku, inni ara fil manam, aku nampak dalam mimpi, anni azbahuka, aku menyembelih lehermu, fanzur madza tara, apa pendapatmu nak? Jadi bila kita nak tes anak kita, buatlah macam Nabi Ibrahim menguji anak dia. Balik dari sini, ambil pisau. Wahai anakku, aku tengok dalam mimpi malam tadi, aku menyembelih engkau. Apa pendapatmu? Kejap ya, saya telefon polis. Apa jawab Ismail yang dibesarkan oleh Hajar? If'al ma tu'mar ya abati, wahai ayah, if'al ma tu'mar, laksanakan perintah Allah. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Aku sabar menerimanya. Ayah beradab, anak beradab, anak berakhlak, ayah berakhlak, diganti Allah dengan seekor kambing. Namanya sampai hari ini kita sebut kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ali Ibrahim itu Ismail alaihissalam. Itulah agaknya muqaddimah dialog
sembang bersama orang-orang seni petang ini. Saya akan teruskan dalam soalan dan jawaban. Al-Ustaz Sohaibul Fadilah, falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.